Yang ngui tuk pi nek Rida no. No ni no. No ni. Ayo. Uy. Ayak. Atut tut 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 tut. Atut tut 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 tut. Ma, kut tut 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 tut. Bangi tuk kong wang cini ya. Bangi tuk cembang cini ya. Cini ngui tuk makan. Ni, kau dah ngui tuk makan. Malun. Nen kanai. Takkan ma, jauh kanai kan. Eh. Ini kan cah, cah, cah mesti cembang Rida. Mak bayar nak kan? Hei, Rida kita, tut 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 tut. Ni kan, mak, nak kah mana ikan? Mak. Hmm. Hei, kan hei, ni hei. Nah, tut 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 tut. Mana kan? Mau minta kan minta? Hmm, cakap. Tut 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 tut. Hari dah ngui tuk hai deh. Hari dah ngui tuk hai. Yay. Hari dah ngik tuk hai wey. Ngik tuk bang cini menang. Bang cini. Hari dah ngik tuk hai wey. Atut tut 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 tut. Atut tut tut tut. Ni hai kan hai. Ni hai. Mau ni hai mau lươn ni. Atut tut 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 tut. Atut tut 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 tut. Atut tut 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 tut. Hari dah. Hari dah. Jangan cuma di dadah lah. Ini jangan cuma aja. Mana sini? Mana sini? Jangan cuma di dadah lah ni. Hah? Hah? Jangan cuma di dadah lah. Mana? Ini jangan cuma kan?